السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Fa inna khayra al-kalami kalamullah wa khayra al-huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdasatuhha wa kullu muhdasati bidah wa kullu bid'ati dhalalah wa kullu dhalalati illah Alhamdulillah kita rafakkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang hidupkan kita pada hari ini yang menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang masih lagi diberikan ruang, kekuatan, kesihatan, masa, kelapangan masa yang mana ianya merupakan nikmat di antara nikmat yang besar kepada kita sebagai manusia yang cuba mencari bekalan-bekalan menuju ke alam akhirat dan kita mengharapkan dengan adanya semua yang Allah berikan itu Allah memudahkan kita dalam urusan agama kita dan urusan dunia kita ya, dan juga urusan akhirat yang mana ianya merupakan satu perkara yang amat penting untuk kita membekalkan diri kita bertemu dengan pencipta kita mudah-mudahan Allah terima amalan kita dan masukkan kita di kalangan hamba-hambanya yang berusaha dan bersungguh-sungguh mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kita masih lagi membicarakan buku yang bertajuk Encyclopedia Akhlak Salaf yang mana ianya merupakan akhlak para tiga generasi yang terbaik sudah tentu kerana apabila Allah mengatakan Allah berfirman kepada Rasulullah ya kepada uh, diwahyukan kepada Rasulullah dengan firman-Nya wa innaka laala khuluqil azim ya sesungguhnya kamu berada di atas akhlak ya yang amat hebat Kemudian Rasulullah menguatkan lagi hujah itu dengan menambahkan dalam hadisnya khairun nasiqarmi semaladi nayalunahum semaladi nayalunahum sebaik-baik manusia adalah di zamanku kemudian zaman yang berikutnya dan kemudian zaman yang berikutnya mengisyaratkan kepada kita bagaimana kedudukan Rasulullah yang terbaik kemudian diikuti oleh tiga generasi yang terbaik yang harusnya menjadi contoh dari segala bidang segala perkara yang perlu kita ambil. Kerana apa? Generasi ini pertama mendapat pujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui lisan Rasulullah. Kemudian diikuti dengan kehebatan generasi ini dari sudut keimanan mereka. Ya, kehebatan mereka juga ditambahkan lagi dengan terjadinya satu tamadun yang hebat sehingga hari ini. Ya, sejarah ada di dalam buku sejarah walaupun dianya telah hilang tetapi ianya merupakan tamadun yang hebat yang menjadi ujukan pada dunia seluruh dunia termasuk dunia barat sehingga hari ini mengakui bahawa tamadun Baghdad adalah tamadun yang hebat dan tamadun Andalusia merupakan tamadun yang tinggi jadi kedua-dua tamadun ini adalah mengisyaratkan kegemilangan Islam jadi oleh kerana itu kita mengakui bahawa Islam ini ya adalah agama yang membimbing kepada dunia dan akhirat menjadikan kita sebagai khalifah dengan sebenar-benarnya dan menguasai alam akhirat dengan keimanan yang tinggi mengikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi akhlak yang mulia ini termasuk dalam perkara-perkara yang dituntut oleh syarak untuk kita bangunkan. Tamadun tidak akan terbangun jika tidak ada akhlak yang mulia. Tamadun tidak akan terbentuk jika anak-anak kita, diri kita tidak dididik dengan akhlak yang mulia. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita mengikut rentak-rentak yang dibawa tiga generasi, generasi, yang salih itu yang disebutkan salafus salih. Golongan yang terpilih. Golongan yang mendapat ujian daripada Allah dan Rasulnya. Baik, kita dalam membicarakan bab ini, kita uh, buku ini kita berada dalam bab yang ketujuh. 13 cair, cara mencapai uh, akhlak mulia. Muka surat 60... Uh, 65 Ya kita berada muka surat yang um, ke-65. Yang pertama kita telah bicarakan tentang di antara cara yang penting mengikhlaskan niat kita kerana hanya kita yakin kepada Allah sahaja dia akan mencapai uh, akhlak yang mulia yang bertepatan dengan syarak. Kenapa kalau tidak ada uh, akhlak yang mulia uh, uh, ikhlas ini maka kita buat kerana manusia maka manusia akan hilang hilanglah akhlak kita. Tetapi bila kita buat kerana Allah, maka akhlak itu akan berterusan kerana apa? Kerana Allah hidup, dia tidak akan mati. Dan kita beriman dalam konteks itu, maka aa, bakat, aa, seperti mana yang disebutkan dalam hadis, Ta'budullaha ka'annaka tarahu fa'ilam takun tarahu fa'innahu ka. Kamu menyembah Allah seperti mana kamu melihatnya dan jika kamu tidak melihatnya maka dia tetap melihat kamu. Jadi oleh kerana tu bila kita tahu bahawa kalau CCTV melihat kita waktu kita bekerja, kita akan buat kerja yang terbaik. Ini kan Allah Subhanahu Wa Taala yang melihat kita, yang mengetahui diri kita, yang mengetahui hal dalam hati, hatta dalam hati kita pun dia mengetahui maka ianya amat penting untuk kita berjaga-jaga dan lakukan akhlak kerananya. Kemudian yang kedua memohon pertolongan Allah ini di antara tuntutan yang amat penting kita kena ketahui bahawa dengan rahmat Allah barulah kita dapat berubah. Oleh kerana itu bila disebutkan hayya 'alas-solah, hayya 'alal-falah, apa kita baca? La haula wala quwwata illa billah. Lah. Maksudnya tidak ada satu kekuatan yang mampu untuk memberikan kekuatan kepada kita, yang memberi petunjuk kepada kita, yang berikan uh, anugerah untuk melakukan amalan soleh, yang berikan ke kekuatan untuk menghalangkan kita daripada melakukan maksiat melainkan dengan izin Allah. Dengan kalimah lain bahawa Allah sahaja yang memberikan kekuatan kepada kita untuk kita melakukan kebaikan ataupun meninggalkan keburukan. Oleh kerana itu, tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena berdoa. Kerana amalan-amalan kita ini kalaulah tidak dengan izinnya, kita tak mampu untuk melakukan, kita tak mampu untuk mengabdikan diri kepada Allah seperti mana yang dikehendakinya. Kita masuk terus ke muka surat 65 sambungan dari kisah ini. Dalam kesempatan yang lain, beliau berdoa, yakni Allah berdoa, eh Allah, Rasulullah berdoa. Allahumma jannibni munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i wal adwa'i. Okey, maksudnya ya Allah jauhkanlah dari padaku diriku kemungkaran akhlak juga dari amal-amal yang buruk, dari hawa nafsu dan dari segala penyakit. Okey, ini di antara doa-doa yang Rasulullah baca untuk menjauhkan dari perbuatan ataupun perkara-perkara yang buruk. Yang pertama kita menyaksikan Rasulullah mengatakan jauhkanlah diriku dari kemungkaran akhlak. Yang mengisyaratkan pada diri kita ni semua ada kemungkaran akhlak. Cuma mungkin kita tak perasan. Ya cara kita bertutur, cara perasaan kita, semua ada kemungkaran akhlak. Oleh kerana itu Rasulullah dalam siri berdoa juga dia mengajarkan dalam khutbah hajah dia Allahumma inni na'udzubika min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Maksudnya wahai Tuhanku lindungkan aku daripada kejahatan diriku dan keburukan amalan-amalanku. Berarti kejahatan diri kita ni ada. Ya walau tak banyak sikit pun tetap ada. Dari daripada suzon dia, daripada perkataannya, dari prasangkanya, belum lagi perbuatan-perbuatan yang mana melambangkan keburukan akhlak kita ataupun amalan-amalan kita. Kemudian Rasulullah berdoa juga, Ya Allah jauhkanlah dariku dari kemungkaran akhlak, yakni kemungkaran akhlak, keburukan akhlak kita. Kemudian juga dari amal-amal yang buruk. Amalan-amalan yang buruk. Kadang-kadang amalan-amalan yang buruk ini pun kita tak perasan. Kita sangka baik, ianya masih lagi tidak tidak baik. Dan juga dari hawa nafsu, dan dari segala penyakit ya dari hawa nafsu kenapa nafsu mengarahkan kita kepada kejahatan ini di antara makhluk Allah yang perlu diperbahaskan dengan terperinci antaranya syaitan dan nafsu yang dua ni berbeza ya dua ni berbeza penjelmaan dia agak lain daripada yang lain oleh kerana itu kadang-kadang penjelmaan itu kita menyangkakan uh, penjelmaan yang datangnya dari syaitan tetapi ianya detikkan dari hawa nafsu jadi hawa nafsu ni satu benda yang unik sebenarnya. Okey. Baik. Kemudian daripada segala penyakit-penyakit. Ya, segala penyakit-penyakit kerana apa? Kerana penyakit ini menghalangkan kita mengabdikan diri kepada Allah dengan sebaik yang mungkin. Ya, oleh kerana itu penyakit-penyakit ini ya, kita minta lindung. Tetapi kalau kita ditimpa penyakit maka bersabar. Maka bersabar kepada ketentuan yang Allah tetapkan kepada kita mudah-mudahan dengan kesabaran itu Allah berikan kita yang terbaik seperti mana yang berlaku pada ummu Sulaim yang mana dia mengadu ya tentang sakit demamnya. Lalu Rasulullah marah kepada ummu Sulaim ya menegur ummu Sulaim jangan kamu memaki demam. Kenapa? Demam itu menghapuskan dosa-dosa kamu. Ya, jadi oleh kerana itu kita tidak boleh ya meng mengeluh sangat-sangat berkaitan dengan penyakit-penyakit yang Allah uji kepada kita. Karena Allah dah terangkan dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah dan duluan lakum minal khawf". Ya Allah akan uji kita dengan perasaan takut. Tak kiralah takut dalam bentuk apa pun, takut takut di sudut harta, takut daripada uh, keadaan semasa, takut itu, takut ni. Wal minal ju' daripada kelaparan. Ya, kelaparan. Wal ju' lana buluan nakum minal uh, lana bul lana buluan nakum misha minal khawfi wal juk wa naksim minal amwal wal amfusi was samarat ya kekurangan daripada harta-harta ya kita merasa tak cukup harta kita kita merasa Baik. Sorry ada gangguan. Baik, jadi ini di antara uh, perkara yang paling penting dalam siri berkaitan dengan penyakit. Kenapa? Karena kadang-kadang bila datang penyakit kita tidak mampu untuk melakukan amalan-amalan yang kadang-kadang biasa kita lakukan amalan tersebut. Oleh kerana itu kita minta Allah berikan kesabaran dalam berkaitan dengan penyakit ini juga. Kemudian kita lihat kepada hadis yang berikutnya, baginda juga berdoa, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya, ya Allah, sebagaimana engkau telah membaguskan cantik rupaku, maka baguskanlah akhlakku. Ya, ini di antara perkara yang kita lihat juga. Ya, terutamanya dalam keadaan masyarakat yang terbuka pada hari ini, kadang-kadang orang tu cantik ya paras wajahnya tetapi akhlaknya tidak cantik ya dia menjadikan buruk menyebabkan perangai cara dia berkata cara dia uh, melakukan Sebab kadang-kadang orang mengatakan oh, muka cantik perangai ya nah begitu keadaannya sedangkan Rasulullah sendiri berdoa di antara doa yang dibacanya Allahu Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi ya Allah sebagaimana telah Engkau baguskan rupaku ya maka baguskanlah akhlakku jadi dalam ayat ini ataupun doa ini Rasulullah me, ber, mengatakan bahawa ya Allah aa, sebagaimana engkau cantikkan diriku dengan arti kata lain memang manusia secara kasar Allah telah jadikan cantik laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwin sesungguhnya manusia itu kami telah jadikan manusia itu sebaik-baik bentuk sebaik-baik yakni kecantikan yang ada ya Mungkin kita merasakan alamak hidung aku ni pesek, penyek. Ya, tak seperti hidung orang Korean. Dah, kita kena faham elok-elok. Ya, kita adalah ma manusia yang Allah jadikan cantik. Mungkin disebabkan kita masyarakat daripada kabilah yang memang hidungnya penyek. Nak buat macam mana? Okay? Dan bagi kabilah kita, ianya satu kecantikan. Ya, tetapi pada orang lain, tak menjadi masalah. Itu bergantung. Ya, bukan masalahnya, oh aku ni tak cantik lah, hapalah. Mula kita nak hidung yang kembang tu nak kencupkan. Tuan-tuan dan perempuan, jangan. Benda-benda yang telah Allah jadikan, dia tidak boleh diubah sama sekali. Melainkan jika ianya ada kecacatan. Ya, seperti mana kita tahu sumbing. Kalau sumbing tu, maka dioperate untuk betulkan balik. Ya, gigi tu kalau terlebih terjongang ke dalam kan dibetulkan balik. Bentuk-bentuk ha, yang begitu dibenarkan syarak perubahan-perubahan yang membetulkan balik misalnya telinga, telinga rosak tak jadi cacat ke dibetulkan balik tak menjadi masalah. Tetapi masalahnya bila Allah dah jadikan cantik kita ubahkan. Misalnya bulu kening ni dah cantik dah dia pergi cabut. -alain bagi cabut. Alah nak lagi bagi nipis bagi nipis lagi. Tak boleh. Hukumnya haram. Ya, yang Rasulullah katakan dalam hadis dilanati annamisat, orang yang mencabut ya dan orang yang minta dicabut bulu kening tu. Ya, begitu sekali. Diharamkan sama sekali. Itu belum lagi orang yang buat operate, pembedahan, bontok, apa ke lagi tu. Ya, yang pelik-pelik bunyinya. Maka ianya merupakan satu perkara yang cuba nak mengubahkan ke kejadian yang Allah telah jadikan baik itu. Haram. Itu belum lagi perubahan yang dibuat bagi orang lelaki nak jadi perempuan. Lagi gila. Ya, lagi gila memang dilaknati. Ya, lepas tu dah diubahkan bentuk bacaan lagi apa semua tu lepas tu pergi ke Mekah masuk tempat perempuan yang seorang lagi ya nak jadi lelaki pergi ke Mekah masuk tempat lelaki sedangkan dia perempuan naudzubillah min zalik ya syar oleh kerana tu ya ini orang Malaysia punya kerja ni ya ia merupakan satu perkara yang dilaknati oleh Allah dia tak, tidak boleh pandang pandang a, benda ni sebagai pandangan yang baik walaupun dia melakukan haji walaupun dia melakukan umrah maka dia terlaknat kerana apa? Haji dan Umrah itu satu bab lain. Tetapi perbuatan itu adalah terlaknat. Ya, terlaknat kerana menyerupai lelaki, lelaki menyerupai perempuan, perempuan menyerupai lelaki adalah perbuatan yang dilaknati. Ya, dilaknati. Allah dah jadi cantik. Kita mungkin, kita yang rasa tak cantik. Tuan-tuan dan perempuan, kata, maaf kata, kalau kita melihat orang Afrika ya yang hitam tu, apakah perasaan kita? Ya, kita kata, eh, kita kadang-kadang kita merasakan tak cantik, maksudnya tak cantik daripada pandangan mata kita. Tahu tak? Ya, tahu tak waktu kita, waktu saya belajar di di uh, Pakistan dahulu kami dengan Goa orang Afrika, Uganda, Ghana, lagi mana? Uh, Senegal, uh, Nigeria. Okey, semua mereka ni kulit hitam saya bertanya kepada orang Uganda, apa pandangan kamu pada orang yang, uh, yang sama kulit dengan kamu ni? Apa dia katakan? Bagi kami orang yang paling hitam, maksudnya kalau tutup suis lampu tu nampak mata dengan gigi je. Ya, itulah yang paling cantik. Tu dia. Ya, hitam itu menarik. Ya, hitam itu cantik. Bagi mereka Allah jadikan jiwa mereka begitu. Oleh kerana tu kita nak nilaikan cantik harap orang puji memang takkan dapatnya janganlah kita mengharapkan semua orang puji dia akan dapat kritikan-kritikan mesti ada manusia tak perfect okay? tetapi bila kita mengubahkan kejadian ya mengubahkan kejadian daripada hit, aa, apa nak ubahkan dari hitam nak jadi putih dia akan berhadapan dengan risiko yang berbahaya sudah tentu dilaknati oleh Allah ini kan pula muka-muka kita nak diubah ada satu negeri pula saya tak pasti negeri itu negeri mana Ya, tetapi dibicarakan pandangan kamu terhadap wanita-wanita jika kamu nak berkahwin. Ya. Dia mengatakan kami akan memilih orang-orang yang gemuk. Masya-Allah, lagi gemuk lagi cantik. Itu pandangan mereka. Ya. Oleh kerana itu kita kita ni uh, menilai kan hukum cantik pada diri kita kadang-kadang secara tak betul. Ya, yang diperloporkan oleh barat supaya muka kita ni ditunjulkan di depan orang ramai. Ya. Na'udzubillah min zalik kecantikan kita hanya bertahan untuk beberapa tahun lepas tu dah kata tua tu memang akan berhadapan dengan masalah yang lain pula. Okey, jadi uh, kita masukkan dalam bab ini kan apa berkaitan dengan per, uh, segelintir masyarakat kita cuba nak mencantikkan diri dia dengan cara yang tidak dibenarkan oleh syarak. Ya, tidak dibenarkan oleh syarak. Untuk apa kecantikan itu nak tunjuk kepada orang? Na'udzubillah min zalik. Minta lindung kepada Allah ya bila ada unsur nak menunjukkan kepada orang maka berjayalah rentak-rentak syaitan itu okey kemudian di antara doa baginda yang lain Allahumma inni a'udzu bika minal 'ajzi wal kasal wal jubni wal bukhli wa harami wa wa wa, wa harami wa a'udzu bika min 'adzabil qabr wa a'udzu bika min fitnatil haya ma, wal mamati maksudnya ya Allah aku berlindung kepada engkau dari kelemahan kemalasan, sifat pengecut, sifat kikir dan ketuaan. Aku pun berlindung kepada engkau dari azab kubur serta fitnah kehidupan dan fitnah kematian. Okey, di antara doa yang kita lihat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa dia? Ya Allah, aku berlindung kepada engkau dari kelemahan, lemah. Ya, dalam ini perbahasan ulama mengatakan lemah ini ada maksud dia yang tersendiri. Yang ini tak mampu buat kerja ke, tak mampu segala-galanya lemah. Dan ya, na'udzubillah, ia merupakan satu keaiban jika ianya tidak dibetulkan. Ya, asalnya memang manusia ini lemah tetapi dia akan berperingkat-peringkat naik dengan keadaan ianya dibimbing dan dididik. Kalau tidak, maka kelemahan itu merupakan keaiban. Kemudian, minta perlindungan dari kemalasan. Oleh kerana itu, malas adalah penyakit malas bangun tidur, malas kemas rumah, malas belajar, malas segala-galanya, itu penyakit. Ya. Tanggungjawab kita ialah membetulkan perkara-perkara yang begini. Karena ini merupakan keburukan satu kaum bila sampai satu tahap dia malas. Ya. Kalau sampai satu tahap dia jadi pemalas, orang kata, maka ianya merupakan keaiban. Oleh kerana itu minta lindung kepada kemalasan. Kerana generasi yang awal dulu tidak malas. Generasi yang awal dulu yang boleh membina tamadun kerana kerajinan. Ke, keimanan, keilmuan dan kerajinan. Maka oleh kerana itu kita tidak boleh biarkan diri kita malas. Kadang-kadang kita ajar diri kita malas. Ya. Na'udzubillah min Kemudian Rasulullah berdoa dan minta perlindungan dari sifat pengecut. Sifat pengecut. Ya. Pengecut ini sampai pengecut yang tidak layak. Maksudnya pengecut yang bagaimana? Yang diminta perlindungan Allah kerana Sifat pengecut, hampir semua sifat pengecut adalah sifat yang tak baik, ya. Pengecut dalam keadaan yang tidak baik, apatah lagi pengecut bila kita berada di atas kebenaran, maka pengecut itu agak tercela. Tetapi pengecut aa, ke, sifat takut, pengecut itu kalaulah disebabkan kita tengok kemampuan kita tidak mampu betul-betul seperti berhadapan dengan singa, maka itu lain cerita. Tetapi kalau kita melihat dan sudut masyarakat kita pengecut dia kadang-kadang melampaui batas. Ya, apabila pengecut tidak bertempat seperti pengecut nak pergi ke kubur, pengecut nak buang sampah malam-malam di di tong sampah dalam rumah, ya, disebabkan perkara-perkara tahyulat yang masuk dalam minda kita. Perkara hantu, perkara syaitan, perkara apa-apa yang tahyul tu ada dalam minda kita. Maka kita jadi penakut, jadi pengecut. Maka itu adalah sifat tercela. Para sahabat radhiyallahu anhum di waktu kecil sampai ke besar mereka tidak pengecut. Uthman Ibn Umar waktu umur 15 tahun, uh, 14 tahun sudah berada di depan Rasulullah meminta keizinan untuk pergi perang Uhud. Ya, 14 tahun. Anak-anak kita 14 tahun tengah main apa tu? Dia main game lagi. Ya. 14 tahun sudah berada di, bersama pedang untuk masuk peperangan Uhud. Tapi Rasulullah tak benarkan. Pada tahun ke berikutnya perang khandak, dia minta izin Rasulullah waktu itu umurnya dah balik. Ya, Rasulullah memilih kalau tak balik, tidak benarkan. Maka umur 15 dia masuk ke medan perang Khandak. Ini mengisyaratkan anak-anak zaman dahulu tidak pengecut. Ya, apabila aa, wakil kerajaan a Rom hantar wakilnya untuk melihat adakah negara Islam pada ketika itu di Andalusia boleh diserang ataupun tidak. Maka tengah jalan dia terjumpa budak sedang menangis. Lalu dia bertanya, "Ya budak, kenapa kamu menangis?" Lalu budak tu mengatakan, "Aku lastik burung tapi tak kenal." Ya. Habis kenapa menangis? Bagaimana aku nak lastik orang kafir, tentera kafir ya dalam peperangan nanti. Subhanallah. Terkejut orang kafir ini, ya wakil Rom ini mendengar perkataan budak-budak yang berani untuk berhadapan dengan tentera Rom yang gagah. Ya, subhanallah. Itu zaman kegemilangan Islam. Zaman kegemilangan kita zaman ini itulah sekadar mereka duduk di di apa stadium mereka semangat gitu-gitu, lepas tu buat maksiat lok-lok-lok habis. Ya, kita tak ada ya, motivasi yang baik. Ya. Baru ada cerita mak kilau sedikit, ya. semangat tu datanglah sikit tapi kita nak semangat keimanan. Ya. Semangat Melayu yang Islam yang betul-betul membina satu tamadun di zaman dahulu kerajaan Kesultanan Islam Melayu Melaka yang telah memberikan bukti bahawa mereka berada selama 100 tahun bermula 1409 sampai 1511 kerajaan Islam yang terbina di zaman itu Ya, kita mempunyai keakungan yang begitu dahsyat Pada ketika itu ya, Kerajaan Indonesia Yang waktu itu adalah kerajaan Kesultanan Islam Melayu Melaka Sampai ke kerajaan Thailand Selatan Thailand, Filipina ya, Sampai Kamboja ya, Kita berada satu kekuatan yang dahsyat Yang diakui Kehebatan kita ini diakui Sehingga dicatatkan dalam sejarah Kemudian dipadamkan sejarah orang Melayu Kerana apa? Inilah di antara fungsi sejarah untuk kembalikan kegemilangan umat Islam sebenarnya tetapi dia padamkan dalam buku sejarah Melayu semua silibus mesti ikut barat. Jadi kenapa Portugal datang ke Melaka kerana rempah ratus? Ah ha, dia jadi macam itu. Jadi rempah ratus sedangkan dia datang dengan kapal salib ya peperangan yang baru ditumbangkan kerajaan Andalusia yang mana pada 1509 jatuhnya kerajaan Andalusia di Spain. Subhanallah. Ya. Dia membalas dendam dan datang ke arah Asia Tenggara. Waktu itu kerajaan Kesultanan Islam Melayu Melaka. Ia merupakan kerajaan yang agung yang mempunyai kapal sebesar-besarnya. Akhirnya hilang dalam sejarah. Yang ada Portugal datang yang disebut Bengali Putih, kita pun dulu kecil belajar bahawa mereka datang untuk jual rempah ratus. Ya, na'udzubillah. Ketuanya Alfonso di Albuquerque. Ya, mereka itulah orang sejahat-jahat manusia yang cuba nak menghancurkan Islam dan akhirnya mereka berjaya dan sejarah umat Melayu hilang. Kehebatan Melayu hilang. Ya, kita hilang sejarah kita. Ya. Subhanallah. Hanya sekadar tinggal hantuah, hanjebat, hanleki, hanlekiu, hanlipo. Ya. Lepas tu masuklah Tun Nadim, Tun Ali, Sultan Mahmud Mangkat Dijulang. Sekadar begitu sejarah kita. Ya. Yang tidak menceritakan kegemilangan bagaimana satu ketika dahulu ianya digeruni. Ya. Digeruni dengan begitu hebat. Okey. Jadi, pengecut itu adalah satu benda yang harus dihilangkan kepada anak-anak. Terutamanya anak lelaki. Ya anak lelaki perlu dilatih Dan saya pun bercita-cita nak bawa pelajar-pelajar ni Ya satu hari pergi ber, ber, berada di Di malam hari di perkuburan Ya nak tengok bawa Mula dia pengat nak berjalan Lepas tu bawa-bawa pejam mata semua tu Sampai kat kubur bukakan mata mereka Kita nak tengok Ya kerana apa? Kerana kubur yang merupakan satu tempat yang terbaik Untuk dijadikan amalan soleh kita Yang menziarahi mendapat pahala Ya Menjadi tempat yang ditakuti oleh manusia. Takut apa? Pergi kubur. Eh, takut. Takut apa? Otak mereka telah diletakkan minda di kubur ada hantu. Itu punca. A'udzubillah. Na'udzubillah. Oleh kerana itu, tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati oleh Allah. Ya, saya cakap terus serang. Apa yang kita ajar kepada anak kita. Apa yang kita bagi tonton kepada anak kita melalui cerita-cerita seram apa semua. Ingat, kita telah menjebakkan mereka dalam masalah syirik. Maka ianya besar di sisi Allah. Kita akan bertanggungjawab di depan Allah. Ya, bertanggungjawab depan Allah. Hatta kita sendiri ada perasaan takut itu, ya, maka ianya berbahaya kerana ianya syirik kebab, kabir. Syirik yang besar. Bukan syirik main-mainan. Kerana apa? Benda yang tidak wujud kita takut. Itu yang jadi. Ya, Kita tengok, oh cerita pocong. Ya, hantu pocong melompat-lompat dalam kain kapan. Adakah kewujudan itu? ada dalam filem sahaja. Wallahu alam selama kita berada di dunia, orang yang duduk di sebelah kubur pun tak pernah tengok benda tu. Tak pernah tengok. Hanya ada dalam filem-filem. Ya, na'udzubillah. Oleh kerana tu, tuan-tuan dan perempuan, kalau ada tu benda tu berlaku depan mata, dia, dia berdiri tengah jalan, langgar. Ada depan kita ni, ada parang ketuk je. Ada kayu pukul je. Kerana ianya manusia. Syaitan tidak boleh menjelma dalam bentuk yang begitu. Ya. Na'udzubillah. Na'udzubillah. manusia yang menakut. Itu belum lagi yang buka rambutnya. Ya. Buat langsue. Pakai telekong. Terbang sana. Terbang. Tak ada terbangnya. Cayalah cakap saya. Kenapa? Ianya hanya cerita yang direka. Cerita yang ada di dalam TV. Seperti mana cerita Dracula. Tetapi kita telah mendidik diri kita. Mendidik anak-anak kita. Supaya menjadi pengecut. Na'udzubillah. Syarat. Ya, na'udzubillah. Baik. Jadi, kemudian kita lihat Rasulullah meminta doa supaya Allah mohon uh, jauhkan aku dari sifat kikir dan sifat tua. Yang ini sifat kikir di antara sifat yang paling buruk manusia yang menyebabkan ianya menjadikan kita bakhil. Ini sifat orang munafik, kedekut. Oleh kerana itu, kita kadang-kadang kena buang. Di mana sifat uh, yang Allah berikan perkara-perkara seperti memberi zakat orang yang cukup nasab uh, dia maka layak untuk memberi zakat maka itu membuangkan kekikiran kedekutan dalam diri kita kenapa Allah menceritakan dalam al-Quran berkaitan dengan zakat ataupun serka ya dalam surah al-Baqarah Allah berfirman a'udzubillahi minasyaitanir rajim Asyaitan ya'idukum yaidukumul faqra wa ya'murukum bil-fahashak. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Wallahu ghafurun halim. Sesungguhnya syaitan itu menjanjikan kemiskinan dan mengarahkan kamu membuat kepada kemungkaran. Okey, syaitan ni menjanjikan kemiskinan. Kamu nak bayar zakat, siapa yang pernah bayar zakat pada kali pertama dia akan menyaksikan perkara itu. Dan kali kedua pun begitu. Tapi bila dah biasa, insyaAllah dia tak menjadi masalah. Kenapa bila dah biasa tu maksudnya dia tengok, eh tahun depan aku bagi banyak ni, dapat banyak ni juga. Ya. Dan lebih lagi. Aku ber berzakat tahun lepas begini, tahun ni pun eh boleh bagi zakat banyak ni. Maksudnya dia tidak berkurang. Bahkan kita menyaksikan dia ada lebih. Tu dia orang kelebihan bayar zakat. Tapi syaitan menjanjikan, menakut-nakutkan habis duit kamu, habis duit kamu. Dalam peringkat awal tu. Ya. Kita boleh saksikan orang yang bayar zakat diuji dengan begitu. Asy-syaitanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsya' wa ya'murukum bil fahsya' maksudnya dia menghalang kamu ataupun uh, menyuruh kamu supaya melakukan kejahatan apa dia langgarkan hukum zakat. Yakni jangan bayar zakat. Maka itu adalah fahisyah, kejahatan. Itu yang syaitan menjanjikan. Tapi Allah mengatakan wallahu ya'idukum marfiratan minhu wa fadla dan Allah menjanjikan keampunan darinya bila kita keluar duit zakat Allah ampunkan kita wa fadla dilebihkan kita dengan harta zakat itu dinaikkan kita harta tu ya bertingkat-tingkat dan kemuncaknya hanya Allah yang mengetahui tetapi pada di sistem uh, sisi Allah mana-mana sedekah, zakat walaupun dibagi sedikit, maka dikembangkan, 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 dikembangkan sehingga menjadi seperti gunung yang besar. Yang disebutkan dalam hadis. Ya, Jadi itu dia perbezaan. Orang yang memberi zakat dan orang yang tidak memberi zakat. Lepas tu fadlah yang ditafsirkan juga oleh ulama adalah syurga. Subhanallah. Ya, Nampak tak bagaimana kekikiran ini jahat? Oleh kerana itu, kekikiran ke ini juga berlaku pada zaman Bani Israel. Pada zaman dahulu yang Rasulullah amat takut. Kerana punca kedekut ini, punca kikir ini yang menyebabkan si miskin memberontak, me me menjatuhkan orang kaya. Sebab orang miskin pergi merompak orang kaya. Disebabkan kikir itu. Mereka tidak reti berserkah. Mereka tidak ada arti berserkah nak menolong orang. Ya, Ini di antara perkara yang perlu kita lihat ya bagaimana kedudukan kita ya bersedekah walaupun sedikit oleh kerana itu kerana bila kita menyaksikan kelebihan bersedekah menyelamatkan menjadi hijab di di alam akhirat nanti dari neraka Rasulullah bersabda fattaqullaha walau bisyikin tamrat, ya takutlah kamu kepada Allah walau fattakun nari walau bisyikin tamrat, ya takutlah kamu kepada uh, neraka walaupun kamu bersedekah dengan separuh biji kurma yang ni separuh kalau ikutkan kita tak ada nilai lah. Sepuluh sing ke lima sing macam tu tak ada nilai. Tapi di sisi Allah ianya menjadi nilai. Untuk menyelamatkan kita dari neraka. Serkah. Apa masalah? Walaupun sedikit. Serkah. Hilangkan sifat kikir kita. Dan di antara perkara yang menarik juga bila kita menyaksikan serkah itu dia akan datang pada hari hari kita nak meninggal. Seolah-olah serkah ini yang Allah jadikan ianya sebagai jalan di antara untuk menyebabkan kita mati dalam husnul khatimah. Ini Allah firmankan di dalam Al-Quran dalam surah Al-Munafiqun. Cuba tengok surah Al-Munafiqun. Ya, surah Al-Munafiqun juzuk yang ke-28. Surah yang ke-63. Muka. <tuh> muka surat 555. Jumpa. Okay. Juzuk 28, surah 63, ayat yang ke-10, muka surat 555. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول رب لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق واكن من الصالحين Dan belanjakanlah sebahagian dari apa yang telah kami berikan kepadamu sebelum datang kematian kepada salah seorang di antara kamu. Lalu ia berkata, Ya Tuhanku, mengapa engkau tidak menangguhkan kematianku sampai waktu yang dekat yang menyebabkan aku dapat bersedekah dan aku termasuk orang-orang yang soleh. Okey. Ayat ini Apabila seseorang berada di sakratul maut, ya, ini di antara ayat yang mencerita keadaan kita sewaktu berada di sakratul maut. Ya, kita berada di sakratul maut, begitu kedudukannya, didatangkan berbagai-bagai, di antaranya kita melihat amalan sedekah itu memainkan peranan. Ya, kerana orang yang dah berada dalam alam nazak, dia kenapa dia mengucap Firaun, kita menyaksikan dalam surah Yunus dah berada di uh, dalam lautan tenggelam timbul tenggelam timbul dan akhirnya dia tahu dia akan mati lalu dikatakan apa aku beriman dengan Tuhan Bani Israel kerana dia menyaksikan satu perkara dan dikatakan bahawa inilah yang akan berlaku pada tiap-tiap pribadi kafir kepada Allah maka dinampakkan amalan yang terbaik adalah amalan akidah tauhid dan juga ahli-ahli kalam, ahli-ahli yang mana orang-orang ahli bid'ah ah yang menyembah Allah bukan cara yang betul. Dinampakkan nanti. Lalu barulah dia mengatakan bahawa aku beriman dengan Tuhan yang, yang dikatakan oleh Bani Israel. Fir'aun. Dan kita akan menyaksikan orang-orang ini akan beriman. Orang-orang ahli bid'ah ah akan beriman. Dan mengatakan aku beriman seperti mana yang dikatakan oleh Rasulullah. Oleh kerana itu, tuan-tuan dan perempuan, ini satu perkara yang penting untuk kita mengetahui siri amalan-amalan yang akan muncul di di akhir hayat kita. Dan ini juga di antara amalan yang dikatakan muncul. Sadaqah. Sehinggakan orang yang mati itu mengatakan, Ya Allah, tangguhkan kematian aku. Berapa lama nak tangguh? Dah bagikan 20, 30, 40, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Tak cukup. Nak tangguh berapa lama? 10 tahun? 20 tahun nak lagi? 5 tahun? setahun cakap tak lama tuan-tuan dan perempuan dari pemahaman ayat ini tak lama dia tak nak lama dia nak about satu minit mungkin satu minit ataupun 30 second maksudnya aku dah sedar okay? aku dah jaga Okey, aku bertaubat kepada Allah, aku berdosa begini, begini, begini. Ya, ya Allah, ampunkanlah aku. Ya Allah, aku serkahkan harta aku kepada orang-orang miskin. Semua ambil harta-harta aku. Dah, About 30 second. Ya, yeah, dalam 30 second saja. Tuan-tuan perempuan, begitu sekali. Habis yang 50 tahun yang lepas, kamu tak pernah fikir ke? Tak pernah. 60 tahun, 70 tahun, 40 tahun, tak pernah. Berarti amalan tu muncul di saat akhir dan ini mengisyaratkan amalan serkah ini di antara amalan yang menyebabkan seseorang dipermudahkan mati dalam bentuk husnul khatimah. Jadi, kena ambil kira kena ambil kira. Baik. Kemudian Allah berfirman lagi Walan yu'akhir Allah nafsan idha ja'a ajaluha Wallahu khabirun bima ta'amalun Dan Allah sekali-kali tidak akan menangguh kematian seseorang Apabila datang waktu kematiannya dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Okey, dengan arti kata lain orang yang nak mati ni ya kena faham elok-elok kita lah orang nak mati tu. Kita akan mati. Ya. Allah tak akan tangguhkan kematian kita disebabkan rayuan kita. Allah tak akan cepat ya kematian kita atas kerana kita melakukan maksiat. Tetap timing dah ditetapkan bermula kita di alam rahim ibu dahulu. Ya. Dalam bab ini Siapa yang mengikuti kelas saya di Baitul Salam pada minggu lepas dan minggu ini akan membicarakan persoalan alam kematian ini. Ya, di dalam tafsir surah Wailul Mutafifin. Okey. Berkaitan dengan perkara ini, oleh kerana itu, tuan-tuan dan perempuan, ya Allah tak akan menangguh kematian kita. Timing dah syak, mereka mesti cabut nyawa. Maka bila dicabut nyawa, eh, bila dah sampai masanya, dicabut nyawa kamu dan bertaubat, tak dan bertaubat, maka itu pulang kat kamu lah. Ya, maksudnya. Jadi kita ni, oleh kerana tu, amat penting bagi kita memastikan kita dalam keadaan sentiasa beristighfar kepada Allah. Okay? Carilah waktu. Ingat je dosa, astagfirullah. Okay, tak apa. Mungkin kita terloklak-loklak kan, tapi ingat je dosa, astagfirullah. Okay, baik. Walharam. Walharam juga termasuk dalam perkara yang amat penting. Ianya merupakan satu fitnah kepada kita di waktu kita hidup dan fitnah kepada anak-anak ya ataupun orang yang sekeliling kita apa dia tua tua ini yang berbagai kategori dia sekarang ni banyak tua tua berpenyakit tua yang nyanyuk tua yang miskin tua yang berbagai-bagai bentuk tua ini yang menjadi isu kepada anak-anak yang mana anak-anak ini Allah ujikan mereka dengan waktu hidup kita lain dan waktu kita nak mati lain dan waktu lepas mati lain Ala kulli hal yang paling penting dalam memahami perkara ini bila kita beriman dengan dengan kehidupan yang Allah tetapkan perjalanan hidup bahawa kita akan tua. Dia tak boleh lari, kita akan tua. Dan yang menjadi ujiannya tua itu dalam keadaan sehat ataupun tidak. Satu bab. Tua itu dalam keadaan nyanyuk ataupun tidak. Dua bab. Tua itu dalam keadaan miskin ataupun kaya. Tiga bab. Ya. Tua itu Ha, dalam keadaan bagaimana? Kita lihat segala-galanya. Ya, kerana ianya akan menjadi fitnah kepada anak-anak jika anak-anak itu tidak soleh. Ya, banyak dah benda ni kita katakan banyak dah kita baca di dalam majalah-majalah, dalam buku-buku, dalam akhbar-akhbar yang mana anak itu ya dia mengkhianati mak ayahnya di hari tua. Dengan menanda tangan tanah dah dipindah maka ditinggalkan mak ayah dia. Allah akan balaskan perbuatan dia. Allah akan balas perbuatan dia ya jahat ya saya menyaksikan banyak benda ni ya kita lihat jahat bagaimana anak ya meninggal mak dan ayah dia setelah diberikan kenikmatan ditinggalkan ya setelah dapatkan harta ditinggalkan mak dan ayah dia dia tak hirau langsung terutamanya anak lelaki ittaqillah takut kepada Allah wahai anak lelaki tanggungjawab kamu berat di sisi Allah nanti tanggungjawab kita anak lelaki bukan kepada family keluarga kita yang kita bina isteri kita anak-anak kita sahaja tetapi tu mak ayah yang masih hidup adik-beradik kita yang mana yang susah yang cacat ya semua tu tanggungjawab anak lelaki kalau tidak masakan faraid dibagikan lebih kepada anak lelaki bukan untuk dipulun seorang dibagikan harta itu pada anak isteri dia tak Harta itu adalah harta kamu yang ke, kewajipan kamu kepada mak dan ayah salah seorangnya masih hidup dan juga harta mereka bagaimana ada ke tak ada itu diberikan juga ataupun harta adik-beradik kamu yang mana miskin yang mana cacat yang mana sakit itu tanggungjawab kamu. Itu itu dia anak lelaki. Ini dibuktikan. Ada pula seorang tu mengatakan bila anak lelaki tu, tu dah berkahwin maka tanggungjawab dia pada mak ayah dah tak ada. Ya. Yeah? Itulah kesilapan dia dalam memahami hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mak ayah tu terikat sampai dia mati. Apabila dalam kisah lelaki yang berada di dalam gua yang tersekat dalam gua tu. Ya apa berlaku? Maka dia nak keluar. Gua tak boleh. Salah seorang tu mengatakan ya Allah uh, uh, wahai kawan-kawan, kita kena bertawassul dengan amalan soleh kita yang terbaik. Lalu mereka menceritakan di antaranya seorang lelaki ini menceritakan ya Allah aku adalah pengembala kambing yang aku mengembala kambing itu tiap-tiap hari bila aku balik aku bawakan susu kambing untuk diberikan kepada mak dan ayahku. Ya. Satu hari aku terlewat balik tiba-tiba aku dapati mak ayah aku telah pun tidur. Dia bagi susu ayah tu uh, pada mak dan ayah uh, waktu selalu tu barulah dibagi kepada isteri dan anak-anaknya. Nampak tu, mak dan ayah didahulukan. Baru isteri dan anak-anak. Tapi pada hari tersebut, bila aku balik, mak ayah aku sudah tidur. Aku memegang cawan itu di sebelah katil mereka dan aku menunggu. Takut-takut di tengah malam dia terjaga nak susu, nak susu kan. Maka aku bagi. Tetapi sampai ke pagi mereka terus tidur. Sedangkan anak-anakku dan isteri ku inginkan susu. Aku tak bagi. Ya, subhanallah. Nampak tak bagaimana keutamaan ibu dan ayah menjadi asas bagi bagi kita orang lelaki, ya? Orang lelaki. Ini di antara perkara yang sukar difahami melainkan orang yang ada iman dan orang yang ada agama. Adapun anak perempuan selagi dia bersama suami maka ketaatan dia pada suami. Ya, ketaatan dia pada suami. Berbeza dengan anak lelaki. Baik. Kemudian Wa a'udzu bika min adabil qabr. Dan aku mohon perlindungan dari azab kubur. Wa a'udzu bika min fitnatil mahya wal mamati. Aku mohon perlindungan daripada fitnah kehidupan dan kematian. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada hari ini adalah hari zaman fitnah. Zaman fitnah yang mana kita terpaksa berhadapan dengan berbagai-bagai terutamanya fitnah akidah. Ya, agama. Maka ianya merupakan satu perkara yang mesti kita selesaikan dengan ilmu yang betul doa kepada Allah ya dengan ilmu yang betul dan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala jadi kita satu kewajipan bagi kita untuk melihat balik bagaimana kedudukan kita uh, Boleh berada dengan akidah yang betul ataupun Sebentar hmm. Baik, uh, technical sorry. Mais... maka kalau kehidupan dunia ini Allah dah uji dengan begini dengan arti kata lain kita berhadapan dengan fitnah yang besar terutamanya fitnah yang paling menggerunkan pada saat ini yang dijangkakan kan ah di antaranya ialah fitnah para ulama su ulama yang menyeru kepada penipuan dan kejahatan yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seruan kepada neraka oleh kerana tu ini di antara perkara yang agak menakutkan untuk kita semua. Kalau seruan itu datang dari ulama-ulama su' yang kita tak dapat membezakan di antara ulama yang betul dan ulama yang tak betul. Ya, antara ulama yang tak betul. Bila kita tak dapat membezakan antara ulama yang betul dengan ulama yang tak betul, maka seruan itu amat berbahaya. Dia boleh menyerukan kita ke arah neraka. Oleh kerana itu, Alhamdulillah, seperti yang kita lihat Yayasan Ta'lim mengajarkan kepada kita supaya mengikut akidah dan manhaj yang betul dan mudah-mudahan Allah berikan petunjuk kepada kita semua. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga berdoa, Allahumma ma'ati nafsi taqwaha wa zakkihha anta khairu man zakkaha anta waliyha wa maulaha. Ya Allah anugerahkanlah ketakwaan uh, pada jiwaku ini, dan sucikanlah ia. Engkaulah sebaik-baik yang menyucikannya. Bahkan engkaulah pelindung dan pemiliknya. Jadi oleh kerana itu kita menyaksikan doa-doa ini adalah doa untuk memperbaikikan akhlak-akhlak kita. Ya, jadi banyakkan berdoa. Dan ini di antara doa-doa maksurah. Ya, doa maksurah ini yang disebut sebagai doa yang mana doa yang Allah beri uh, Rasulullah ajarkan kepada kita dengan dalil-dalil yang sahih. Jadi kita beramal dengan doa-doa yang begini, insya-Allah. Ya, ianya merupakan di antara doa yang mustajab. Maka kita akan diberikan kekuatan untuk mengubahkan diri kita daripada yang tak baik. Jadi itulah kedudukannya. ke kepada Allah dengan doa doa maksurah yang um, di diterima kemudian yang ke tiga yang ketiga memiliki akidah yang benar. Ya, memiliki akidah yang benar. Bila membicarakan memiliki akidah yang benar, ia merupakan satu perkara yang penting dalam segala-gala perkara. Ya, kita dah terangkan di antara akidah yang akan ataupun uh, akidah Sebabkan kita di antara yang terpilih untuk masuk syurga, maka semuanya datang dengan di... betul. Alhamdulillah. Jadi dalam bab ini kita menyaksikan ya, uh, tajuk yang diberikan nombor tiga akidah ini maka akidah yang benar adalah sumber utama. Akidah adalah sumber utama lahirnya akhlak mulia. Nampak tak? Dikatakan akidah yang benar ini sumber pertama melahirkan akhlak yang mulia. Okey. Dan bila kita menyaksikan akidah yang pertama melahirkan akhlak yang mulia ini, kerana apa tuan-tuan dan puan-puan? Kerana akhlak yang mulia ini datang dengan akidah yang betul-betul rasikhuna fi fil aqidah, yang betul-betul bersih yang betul-betul cantik, yang betul-betul mengikut secara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan. Okay, kerana di kalangan manusia ini kadang-kadang dia hanya memandang uh, akhlak tanpa melihatkan kepada akidah. Dan kadang-kadang mereka melihat pekah tanpa melihat kepada masalah akidah. Ya, ini kita agak keliru ya bukan apa kenapa kerana akidah ini adalah satu perkara yang akan menentukan syurga seseorang itu dan kita menyaksikan hablum minallah hubungan dengan Allah itulah akhlak yang paling mulia betul hubungan kita dengan Allah maka akan betullah segala-galanya tetapi kalau salah hubungan kita dengan Allah maka salahlah ya salah okey jadi akidah yang benar adalah sumber utama lahirnya akhlak mulia dan sudah menjadi satu kaedah bahawa akidah yang benar dan tertanam kuat akan melahirkan akhlak yang mulia sedangkan akidah yang menyimpang akan menghasilkan akhlak tercela akidah yang menyimpang melahirkan akhlak yang tercela dua aja akhlak sunah akidah yang betul melahirkan akhlak yang mulia sudah tentu ha? hubungan dengan Allah cantik dan hubungan dengan manusia pun cantik. Tetapi bila hubungan dengan Allah tak cantik. Maka dengan manusia pun takkan cantik. Itu kaedah lah. Ya. Kaedah yang perlu kita faham. Aa, yang dibagi misal pokok. Ya. Pokok tu. Kalau akar tunjang dia cantik. Maka hasil yang dapat dilihat di atas pokok itu cantik. Tapi kalau akar tunjang yang bermasalah. Ya. Ada penyakit. Maka kita akan menyaksikan atas pokok pun akan menjadi tak cantik. Okey. Jadi oleh kerana itu baja banyak, banyak difokus kepada akar dan iman difokuskan kepada akar tunjang kita. Lihat saja sejarah dakwah tauhid dari masa ke semasa saat akidah selalu dijadikan tolak ukur pada Rasulullah supaya memperbaiki perilaku dan meluruskan akhlak umat manusia. Perubahan mendasarkan uh, bagi manusia pertama kali harus dimulai dengan perubahan akidah dan keyakinan mereka terhadap Allah baik dalam rububiyah, uluhiyah maupun asma was sifatnya. Benar saja, pembaikan tersebut dimulai dari hati sebagaimana kerosakan juga bermula dari hati. Setelah itu barulah ber, uh, barulah meluas hingga menyentuh keinginan dan perbuatan. Ya, itu dia. Akhlak bermula daripada akidah. Okey yang betul-betul akhlak yang baik bermula daripada akidah. Oleh kerana itu wajib bagi kita mengenali Allah seperti mana yang dikenali oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana yang diterangkan peruntukan untuk kita menilaikan sendiri bagaimana kefahaman tauhid rububiyah kepada Allah dan tauhid uluhiyah kepada Allah dan asma wa sifatnya. Maka kalau kita clear dalam bab itu, maka insyaAllah clear dari segala-galanya. Tetapi kalau kita tak clear ya terhadap tiga perkara ni maka tak ada tak, takkan clear punya. Ya segala-galanya takkan clear dalam bab agama. Eh, itu nilaian kita, timbangan kita dalam bab akidah. Okey. Kemudian kita lihat Rasulullah bersabda ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasad kullu ala wa hiya qal ketahuilah sesungguhnya di dalam jasad manusia itu ada seketul daging jika daging itu baik maka seluruh badan akan menjadi baik dan jika daging itu rosak maka seluruh badan ketahuilah seketul daging itu adalah hati ya dengan arti kata lain hati ini main peranan dari sudut i'tiqad Ya, dalam siri amalan-amalan, dia dikhususkan terutamanya dalam masalah ikhtiqat amalan hati. Itu pasal seorang itu dinilaikan melalui apa yang dikatakan, dibuatkan oleh hati. Kemudian datang perbuatan. Ya, kenapa? Perbuatan dengan hati dia tidak boleh dipisahkan. Perbuatan dengan hati dia tidak boleh dipisahkan. Hati yang betul akan melahirkan perbuatan yang betul. Ya, dia tak boleh pergi merompak, lepas tu saya buat kerana Allah nak merompak bagi orang miskin. Dia tak boleh, dia tak jadi. Ya, merompak itu adalah satu benda yang tak betul. Itu mesti datang daripada hati yang tak betul. Jadi, dari hati yang tak betul itu akan melahirkan perbuatan yang tak betul. Dan dari hati yang ikhtikadnya salah, dia akan melahirkan perbuatan amalan-amalan yang salah. Kita menyaksikan berapa ramai orang bercanggah dengan amalan Rasulullah disebabkan akidah mereka tak betul. Hubungan mereka dengan Allah, hubungan mereka dengan Rasul tidak betul. Wa ma qadarullah haqqa Qadri. Mereka tidak memuji Rasulullah, memuji Allah dengan pujian yang betul. Jadi oleh kerana itu amalan mereka jadi tak betul. Ya. Nauzubillah. Bila amalan mereka jadi tak betul, maka kita melihat bagaimana amalan itu akan lari, lari sedikit-sedikit, sedikit-sedikit. Lama-lama dia jauh daripada petunjuk. Lama-lama dia jauh daripada jalan yang lurus. Na'udzubillah min zalim. Baik. Imam Al-Ghazali mengatakan keluhuran perilaku lahir merupakan cerminan keluhuran perilaku batin. Gerakan anggota badan lahir dari pikiran dan amal perbuatan merupakan pewujudan akhlak. Kesopanan adalah cermin keluasan ilmu. Lintasan-lintasan hati merupakan cikal bakal perbuatan lahir dan cahaya di dalam hati menjadi petunjuk bagi perbuatan yang tampak. Cahaya inilah yang membersihkannya dan menghiasinya. Baik. Jadi kita menyaksikan dalam bab ini apabila Imam Ghazali menceritakan tentang berkaitan dengan perbuatan-perbuatan bermula daripada hati. Ya. Pasal kadang-kadang orang-orang yang salah faham dia mengatakan apa yang salah kami buat hati kami baik. Ha, dia tak boleh begitu. Ya. Dia buat benda yang tak betul, dia kata baik. Yang pernah berlaku, ya, apabila di antara wakil-wakil Malaysia dalam buat gimnastik tu kan, atau renang dengan pakaian yang tak senonoh. Ada pula komen-komen tu lah. Bak agama, ya semua orang nak komen. Dalam bukan bidang mereka pun nak komen. Apa salahnya dia pakai begitu. Ya, hati dia tetap baik. Oh, boy. Ya, pakaian yang menjolok mata menut tidak menutup aurat tiba-tiba dia boleh berbicara begitu. Ini golongan-golongan murjiah, golongan-golongan yang mengatakan amalan tidak ada kaitan dengan hati. Amalan tidak ada kaitan dengan iman. Ya. Iman tu dah maintain dah. Amalan tu walau kamu buat dosa, dia tidak dinilaikan sebagai berdosa. Sedangkan Allah mengatakan amalan itu yang menyebabkan naik dan turunnya iman. Tiba-tiba mereka mengatakan tak apa. Ya, iman dia tidak boleh naik dan turun. Ya, iman itu akan maintain walaupun dibuat benda yang tak betul. Na'udzubillahimazalik. Ini di antara kejahatan. Kejahilan. Diikuti dengan kejahatan, kejahilan daripada kejahilan itu. Kemudian, dan menggantikan akhlak, uh, mana tadi? Cahaya inilah yang membersihkannya dan menghiasinya. Dan menggantikan akhlak-akhlak buruk dengan akhlak-akhlak yang mulia. Kerana itu, siapa yang hatinya tidak khusyuk. Anggota badannya pun tidak akan dapat khusyuk dan siapa yang dadanya tidak diterangi lentera uh, cahaya iman lahiriahnya tidak akan dihiasi dihi oleh keindahan akhlak nabawi. Jadi dia tidak boleh dipisahkan dua perkara hati yang baik akhlak akan baik hati yang tak baik i'tiqad yang tak baik akhlak akan jadi tak baik walaupun nampak baik. Okay, teruslah orang kafir. Sedangkan kita menyaksikan Abu Talib adalah lelaki yang baik. Ya, dia sudut akhlak dia. Tetapi apabila dia tidak mahu beriman, maka dia tidak menunjukkan akhlak yang baik. Kenapa? Kerana hablu minallah dia kurang. Misalan, saya bagi contoh. Ya, bagi contoh kalau kita nak tahu. Ya. Kita baru je hari kemerdekaan. Betul? Macam jiwa-jiwa patriotik, dia akan mengagungkan, maksudnya meng meraihkan kemerdekaan. Kita menghormati dalam sistem perlembagaan kita raja, kan? Tuan-tuan dan perempuan saksikan. Kalau waktu hari kebangsaan tu, bendera yang tertegak diterbalikkan. Saja dia terbalikkan. Agak hati dia baik ke? Tidak sedikit dia respect kepada negara Malaysia. Macam tu kedudukannya. Dia tak respect negara Malaysia. Bukan kita nak mengangatkan tapi kita nak menilaikan bagaimana kedudukan. Bendera tu walaupun kita nampak bendera yang begitu, bagi saya ia menyerupai merupakan satu sejarah yang menarik kerana bendera Malaysia ada kaitan dengan sistem khilafah Osmaniyah pada satu ketika dahulu. Ia yani zaman pemerintahan Islam yang hebat. Dia ambil lambang bulan dan bintang tu. Bukan saja-saja. Datang puak-puak ni diterbalikkan. Apa arti? Apa arti? Berarti dia memperlekehkan sebuah kerajaan ya, yang mempunyai sistem perlembagaan dan mempunyai raja ya, yang berdaulat. Dia memperemehkan. Ha, dia datang panahkan, kan? Panah hati. Kita akan melihat benda itu panas hati. Dan begitu juga dalam bab-bab yang berkaitan dengan akidah. Apabila kita memperlemehkan Allah dari sudut-sudut hukum hakam, macam ucapan tadi ya iman dengan uh, amalan dibezakan kita melakukan syirik itu memperlecehkan Allah memperemehkan Allah sebuah negara yang bila diremehkan apa kita masih lagi berada di negara yang alhamdulillah baik ya kerajaan yang teratur tetapi kita lihat sebuah negara yang sistem dia subhanallah pada satu ketika dulu di zaman Mauzitou, macam mana? Sap, hukuman, terus dihukum. Ya, siapa yang peremeh hukum. Tu dia. Contoh anda perempuan. Tetapi Allah itu Maha Pengampun, tu dia. Allah tidak bertindak sebagaimana ya, kita bertindak. Allah itu sifatnya Maha Tinggi dan Maha Hebat. Oleh kerana itu, dalam bab akidah, ya, mengisyaratkan kepada kita bahawa iman yang baik itu tandanya akhlak yang baik juga. Kalau iman tak baik, akhlak itu dia menjadi masalah sebenarnya. Okay? Baik. Kemudian, apabila seseorang mengimani bahawa ada dua malaikat yang sentiasa mencatat segala ucapan dan amal perbuatan, nasihatnya dia akan terdorong untuk senantiasa berhati-hati agar tidak terjatuh ke dalam dosa. Kita beriman ke wujudan Raqibun Atid yang mencatatkan perkara yang baik dan buruk. Tetapi kita tidak tahu bagaimana dia mencatatkan. Itu amat penting. Yang boleh kita beriman. Kerana apa? Kita jangan jadi macam zaman kita budak-budak bila kita sebut catat tulis dengan pen, pensel. Tak. Tuan-tuan dan perempuan, kalau itu binda kita maka kita silap. Teknologi di sisi Allah adalah teknologi yang tidak dapat dibayangkan hanya mampu untuk diimani. Ya, kerana teknologi yang begitu canggih, apatah lagi malaikat-malaikat utusan Allah itu adalah malaikat-malaikat yang amanah. Tetapi catatan itu yang sebenarnya adalah berbentuk seperti rakaman. Dan kalau kita melihat di dalam surah Allah ceritakan hmm, sama ada dalam sebentar. surah Jasiyah. Cuba tengok surah Jasiyah. Okey. Okay. Surah Jasiyah. Ini dia. Oh, terlepas pandang. Okey, surah Jasiah. Surah yang juzuk ke-25, surah yang ke-45. Okey, jumpa. Muka surat 501. Ayat yang ke kita ambil ayat yang ke 28 surah jaziah surah yang ke 45 juzuk 25 ayat yang ke 28 buku surat 501 pada Quran yang mengikut nombor sama a'udzubillahi <Sessizuk> minasyaitanirrajim وترى كل امه جاثيه كل امه تدعى الى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun Dan pada hari itu kamu lihat tiap-tiap umat berlutut tiap-tiap umat dipanggil untuk melihat buku catatan amalannya pada hari itu kamu diberikan balasan terhadap apa yang telah kamu kerjakan. Okey. Pada hari itu apabila Allah menceritakan ayat ini ummatun Yang yakni lutut. Lutut ni kaki tu kita uh, belakang tu kita macam sujud tu tapi kita dalam keadaan berdiri. Ya lutut tu yang jadi kaki kita pada ketika itu. Dan ini sewaktu berlaku kalau kita berhadapan dengan raja orang-orang besar ya zaman dahulu mereka akan berlutut sebagai tanda hormat dan kalau orang nak kena pancung pun berlutut ya berlutut dia serahkan kepala macam itu berlutut berarti pada mahsyar waktu kalau diistilah berlutut Mereka tak boleh lari tapi kena ikhtirahkan apa yang Allah Ya. Baik. Ayat ini menceritakan bagaimana kita ni akan dihadapankan kepada Allah dalam keadaan berlutut. Lepas tu dikatakan pada hari ini uh, dipanggil untuk buku catatan amalannya. Pada hari itu kamu diberikan balasan terhadap apa yang kamu amalkan. Jadi buku yang Malaikat Ruqi bin Atin catik tu macam mana? Allah katakan buku. Oleh kerana tu dalam bab-bab majas yang begini ataupun satu perkara yang uh, kalimah tu jangan terus direct kepada kita oh buku macam buku ni tak Facebook buku juga macam mana buku Facebook tu ya buku lali ya apa lagi buku sebuku roti okey buku buku apa lagi yang disebutkan buku lima okey jadi kalimah buku ini menjadikan satu perkara yang menarik dalam memahaminya serah kepada Allah kenapa Catatan itu dicatat bukan seperti mana yang otak kita sangkakan. Oleh kerana itu dalam masalah-masalah ini, beriman. Dan yang kedua, beriman pekada, pe, kepada perkara yang baik. Yang kedua adalah meletakkan segala-gala urusan Allah lebih mengetahui. Kerana teknologi di sisi Allah begitu hebat. Okay? Maka di sini kita lihat apa yang Allah ceritakan. Kemudian ayat yang ke-29. Allah berfirman inilah kitab catatanmu. Kami yang menuturkan kami inilah kitab cat inilah kitab catatan kami yang menuturkan terhadapmu dengan benar menuturkan yastansikh dalam ayat ni Allah mengatakan apa uh, mana hadza kitabuna yantiqu alaikum bilhaq kitab ini berbicara boleh kita bayang macam mana kita berbicara memang takkan nampak takkan mampu ber, dibayangkan. Tapi berbicara ya, bersuara ni dia. Ya, apa Allah katakan lagi? Sesungguhnya kami telah menyuruh mencatatkan. Dalam ayat ni disebabkan istilah Melayu dia kata mencatatkan apa yang telah kamu kerjakan. Sedangkan dalam kalimah Arab kalau maksud dia inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun ta maksudnya bukan catat nasakh diambil direkamkan video tu salah satu nasakh yakni yastansikhu direkamkan berarti Allah ma, merakamkan perbuatan kita tak kira lah tiga dimensi ke dua dimensi ke apa semua dia rakam sampai dalam jiwa kita pun dia tahu pada hari yang mata belas sarai pada hari dibuka rahsia dalam hati kita dia rakam saya teringat dalam satu uh, peristiwa apabila seorang bibi itu ya dia, dia tak tahu bahawa tuan rumah tu dia letak CCTV pasal dia tengok anak tu bagaimana jadi jadi menakutkanlah jadi fobialah jadi berbagai bagai -bagain bila nak pergi tu lalu dia letakkan CCTV bibik tu buat apa anak tu macam roti canai tuan-tuan dia lontar saya, saya tengok tu, dia pusing budak tu begitulah lepas tu dia la ilaha illallah kita katakan ya ditangkap dibawa mahkamah bila dibawa mahkamah ya ditanya terus direct kepada bibik itu bahawa adakah kamu bersalah ke gini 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 lalu ditunjukkan video tu Tuan-tuan dan perempuan bila tunjuk video tak boleh nak kata apa memang dia. Waktu itu kita pun begitu akan ditanya di depan Allah. Inikah kamu? Inikah kamu di waktu di dunia dulu? Depan orang lain, di belakang lain. Subhanallah. Tuan-tuan dan perempuan mana kita nak menyorok dalam bab itu? Oleh kerana itu, Rakyat Ibn Atid yang berada di sisi kita ini, dia tidak rakam biasa. Bukan dicatat biasa. Ya, hanya Allah yang mengetahui bagaimana dia mencatatkan, merakamkan perbuatan kita. Oleh kerana itu, ya, ianya menggerunkan sebenarnya. Ianya menggerunkan. Apatah lagi dalam nak tahu lagi apabila kita kena speed trap. Dia tangkap tu, ya, ada ceritakan. Dia tangkap waktu speed trap yang datang di depan tu, dia tangkap. Zut, betul. Ya. Tahu tak? Bukan plate motor. Ada plate motor. Plate kereta tu saja nampak. Kita tengah tengah ke, tengah makan ke, nampak muka kita dalam kereta tu. Ya, mana nak lari? Eh, ni bukan kereta aku. Tu yang tengah tu, eh muka aku pula. Ha, dia tak boleh nak lari. Ya, tak boleh. Oleh kerana tu dalam bab ini tuan-tuan dan perempuan, Allah merakam perbuatan kita. Anta'budallaha ka'anna katarah. Kamu menyembah Allah seperti kamu melihat dia. Fa'ilam takun tarahu. Jika kamu tak melihat dia, sesungguhnya innahu yaraka dia melihat kamu dan dia merakamkan diri kita menggerunkan tuan-tuan dan puan-puan menggerunkan itu pasal CCTV amat penting ya bagi kita untuk melamatkan kita dan juga CCTV amat penting dibawakan ke mahkamah untuk sebagai bukti dan CCTV yang ada di sisi Allah amat penting membuktikan amalan kita di muka bumi nanti. Allah maafil lana. Minta Allah ampunkan dosa-dosa kita semua. Amin. Ya rabbal Alamin. Ya Allah peliharalah kita daripada kejahatan diri kita. Baik. Seseorang yang meyakini segala sesuatu yang berada dalam kuasaan Allah akan bersifat tawadu' kepadanya dan tidak bersikap takabur di hadapan sesama. Tidak suka menyalahkan orang lain, tidak menghina diri sendiri dan tidak dengki terhadap orang lain. Apabila seseorang mengimani akhirat bahawa syurga neraka itu benar, adanya nescaya dia akan dapat mengerjakan amalan-amalan yang bisa memasukkan ke dalam syurga dan meninggalkan segala perbuatan yang boleh membawa ke dalam neraka. Ya, sudah tentu keimanan ini akan menggerakkan hati seseorang itu untuk melakukan amalan-amalan soleh supaya berada di jalan yang betul. Contoh ada perempuan bukan main-main ya. Terutamanya kita berada di akhir zaman ini. Fitnah dunia dan uh, fitnah kehidupan kita dengan orang-orang yang tidak bertanggungjawab dalam menyampaikan risalah agama. Yang memakai seban, jubah dan berjanggut dan juga bertudung. ya. Tetapi mereka itu adalah syaitan yang menyeru kepada neraka. Itu yang kita takut. Dan ya, Rasulullah mengatakan, aku tidak takut kepada Dajjal. Tetapi aku takut lagi yang lebih teruk daripada Dajjal adalah a'imah, uh, imam-imam yang menyesatkan. Ya, sekarang banyak, subhanallah. Kalau kita menyaksikan macam kami yang berbahasa Arab ni, kami menyaksikan di Timur Tengah bagaimana seorang alim yang imam yang besar di salah satu masjid di sebuah negara Arab boleh mengatakan aku saya tidak beriman. Ya, saya tidak beriman kepada semua lelaki-lelaki melainkan Rasulullah satu. Bakti sahabat pun dia tidak iktiraf. Imam tu. Oh, syaitan. Kita katakan dia tu syaitan. Nauzubillah. Baik. Seseorang yang meyakini takdir baik dan buruk secara benar akan terdorong untuk miasi diri dengan akhlak terpuji. Hati menjadi tenteram serta jiwanya reda atas segala yang ditakdirkan Allah. Kemudian kepada takdir juga membantu seorang itu dapat bersikap sabar dan teguh dan mengharungi bahtera kehidupan. Oleh oleh kerana itu, ya orang-orang yang mempunyai keimanan asas kepada kekuatan kita, ianya merupakan satu perkara yang amat penting. Keimanan yang betul merupakan perkara yang amat penting yang mesti kita nyalakan, hangatkan, sentiasa panaskan diri kita dengan iman-iman yang ini yakin kepada syurga, yakin kepada neraka, yakin kepada Allah. Karena dengan ada keyakinan-keyakinan itu, maka dia akan membimbing kita dalam banyak perkara. Seperti ini kita lihat hadis yang diterangkan. Adabal amrul mu'min. In amrihi kull, kullahu khairun. In amrahu kullahu khairun. Walaysa thalika li ahadin illa lil mu'min. Inna in asabatuhu sarra'u syakara. Fakana khairan lahu. Wa in asab asabatuhu darra'u. Fakana khairun lah. Okay. Sesungguhnya menajubkan ah, Hal hal mukmin semua halnya baik dan tidak ada dapat diraihkan kecuali orang-orang yang mukmin dan perkara itu tidak dimiliki olehkan orang-orang mukmin sahaja okey apabila mendapat nikmat dia bersyukur dan itulah adalah baik baginya apabila me dia mendapat kesusahan dan bersabar dan itu adalah baik baik baginya nampak tak nikmat baik buruk pun baik kalau kita nikmat alhamdulillah buruk kita kata Allah ni tak suka kat aku ni Ya seperti mana yang disebutkan dalam al-Quran. Yang mana bila di, di di dikatakan mendapat kenikmatan dia kata Allah sayang kat aku ni. Ya, itu masa aku dapat nikmat. Ya, bila kena sakit Allah tak sayang kat kamu tu. Ha, itu adalah kalimah yang salah. Ya, kalimah yang salah. Ya, tetapi orang mukmin kedua-duanya baik. Ya. Tidak ada kedua-duanya tak baik untuk orang mukmin. Kedua-duanya baik. Ya, kerana apa? Yang penting dia berhusnul dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Keimanan kepada takdir juga mendorong seseorang menegakkan amal ma'ruf dan nahi mungkar tanpa takut akan celaan sesiapa pun. Sebab dia benar-benar uh, yakini dengan firman Allah. A'udzubillah minasyaitanirrajim Qul lanyusribana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi fal mu'minun Katakanlah wahai Muhammad tidak akan menimpa kami melainkan apa yang ditetapkan Allah bagi kami. Dialah pelindungan kami dan hanya kepada Allah bertawakal orang-orang yang beriman. Oleh kerana itu dalam bab sudut yang begini kita kena berani Yang menyampaikan risalah. Tak takut kepada celaan orang yang mencela. Ya, selagi kita boleh menyampaikan, menyampaikan kerana apa? Semuanya telah ditetapkan oleh Allah ajal kita, sakit kita, buruk kita semua telah ditetapkan oleh Allah. Ya, oleh kerana itu dalam bab resah gelisah jangan takut dalam bab-bab yang begini. Seseorang yang meyakini semua rezeki telah ditakdir Allah tidak akan menghalalkan segala cara untuk bisa mendapatkannya. Dia tidak berlaku zalim dan menipu, mencuri, ya, berkhianat dan mengingkari janji. Nabi bersabda dalam hadis, إنه ليس شيء يقربكم إلى الجنة إلا قد أمرتكم به وليس شيء يقربكم إلى النار إلا قد نهيتكم عنه إن روح القدوس نفث في روعي إن نفسا لا تموت حتى تستكملوا رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب ولا يحمل ملنكم نكم إستبطاء الرزق an tatlabuhu bi Allah, fa innallaha la yudraku ma indahu illa bi ta'atih maksudnya tidak satu pun amal yang mendekatkan kalian ke syurga melainkan telah aku perintahkan kalian kepadanya ini adalah satu perkara yang penting yang membuktikan ayat al yauma akmaltu lakum dinakum agama ini telah sempurna. Jadi kalau begitu Rasulullah dah sampai dah sampaikan semua berita yang men mendekatkan yang boleh menyebabkan kita taqarrub ila Allah. Jadi amalan-amalan yang Rasulullah hantar itu dah clear. Jangan nak tambah-tambah. Bila kita tambah, berarti kita mempertikaikan apa yang Rasulullah kata semua sedangkan ada lagi yang tak sampai. Ah, ha, naudzubillah. Kalau begitu kita mengkhianati Rasulullah kita mengatakan agama ini tidak sempurna. Jelas hadis ya, jelas hadis. Okey. Yang mak, tidak satu pun amalan yang mendekatkan kalian ke syurga melainkan telah aku perintahkan kalian kepadanya. Dan tidak ada satu pun amal yang mendekatkan kalian ke neraka melainkan telah aku larang kalian darinya. Semua telah clear. Ya. Sesungguhnya malaikat Jibril mewahyukan ke dalam hati sanubariku. Tidak seorang pun yang meninggalkan dunia yang fana ini Melainkan telah mendapat seluruh rezekinya Oleh kerana itu rezeki kita telah tercatat Jangan takut kita takkan mati Ya, kalau rezeki kita ada lagi Tetapi jangan ambil Okey, kita tengok apa dia uh, Mana tadi Kerana itulah bertakwalah kepada Allah Serta carilah rezeki dengan cara yang baik Apabila seorang merasa rezekinya terhambat Maka jangan dia mencari rezeki dengan cara maksiat sebab kurniaan Allah tidak akan Bisa diraihkan kecuali Dengan mentaatinya Maksudnya, tuan-tuan dan perempuan Jangan kita cari rezeki Kita selain dari yang Ditetapkan oleh syariat Rezeki tetap ada, cuma kita perlu Bergerak ataupun tidak, tetapi Bila kita tidak bergerak dengan cara Yang benar, maka akhirnya kita mencari Rezeki secara haram, ha, maka Jadilah satu perkara yang tak betul Maka jadilah perkara-perkara Yang tidak baik dan yang menakutkan menjadikan darah daging kita dengan rezeki yang halal, ah, haram yang menyebabkan kita ini akan dibakarkan di neraka Jahanam Nauzubillah min zalik. Tuan, Tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka makam penting pada hari ini kita melihat kembali kedudukan kita dari sudut amalan-amalan kita dan pada hari ini kita dapat banyak maklumat yang antaranya bahawa kitab yang mencatatkan amalan kita ini bukan sebarang kitab kitab yang akan merakamkan kita ya merakamkan segala amalan-amalan kita oleh malaikat ya raqibun atid yang sentiasa berada di kiri kanan kita maka berhati-hati dan kedua rezeki telah ditetapkan jangan kita mencari rezeki secara haram kenapa bila mencari rezeki secara haram dengan upah dengan apa rasuahnya dengan buat secara tak betul maka dikhawatiri kita makan perkara yang haram maka haram itu yang lebih layak adalah api neraka. Na'udzubillah min zalik. Maka kita minta perlindungan dengan Allah subhanahu eh, wa ta'ala. Kemudian yang berikutnya, doa-doa untuk memperbaiki akhlak dan menjauhkan akhlak yang buruk amat penting supaya kita sentiasa berada di akhlak yang betul dan pastikan akhlak yang pertama hubungan kita dengan Allah yang ini bertauhidkan dengan tauhid yang betul, akidah-akidah yang betul. Jadi insyaAllah mudah-mudahan Allah beri yang terbaik untuk kita semua dan Allah berikan keampunan kepada kita semua dan Allah masukkan kita di kalangan hamba-hamba yang berusaha untuk mendapatkan kebajikan dan diberikan ke ganjaran yang besar yang menyebabkan kita dapat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di syurga nanti amin ya rabbal alamin aku lu qauli hadza wa astaghfirullahu li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك